31 bulan 8 57. Tidak saya skut ni. Tidak ni lagi. Oi. Dek mana? Ya, tak ada ya. Tak ada. Kau peduli apa kau kat duit? Tak kau ni anjing tak aku ni. Ih, ikut aku. Aku dah cakap dengan Zul, aku nak duit kan? Tak, ni jago dia. Aku mana? Beritahu orang ni. Iwan, Iwan, pulang aku kan? Wan, pulang aku. Tadi ada orang pukul aku kan? Kejap, kejap, kejap. Kejap. Cepat dia orang. Tolong apa? Aduh, cepat ah. Tolong apa ni? Ada yang pukul aku ni. Eh, kejap, kejap. Kejap. Tolong pukul apa ni? Lepas tu, dia ambil dia aku. Eh, kau ni? Betul. Siapa ambil dia kau? Tak. Ada budak ada sana tu. Kau pegang. Oi. You have one shot on stage, which you got to play. Generic drops for days, still the people rage. Am I not insane? Can you stop and explain why these drops are so lame? Is money buying you fame? I'm fucking on, I'm killing it with this song. You haters can sing along or go back where you belong. Yeah, there's nothing wrong with giving up, moving on. Cause I took your girl to prom, she can't help but sing this song. Till the lights go out, till my legs give out. Can't shut my mouth, till the smoke clears out. And my heart progress, I'ma rip this shit till my bones collapse. Till the roof comes off, till the lights go out. Till my legs give out, can't shut my mouth. Till the smoke clears out, and my heart progress, I'ma rip this shit till my bones collapse. Kau ni kan? Eh, apa salah ni? Apa salah ni? Eh, dia ni bang cari duit kau saya. Hari ni kan dia satu August. Kau orang tak baik gaduh. Ayolah perjuangan tokoh-tokoh lama. Dia orang nak kita aman. Dia tu macam apa kan? Nah, ambil. Jom kita hargai hari kemerdekaan. Selamat menyambut hari kemerdekaan yang ke-63. Malaysia Prihatin.